Oh, aduh, ke mana ni lah, Laca? Kenapa kau duduk bawah kasut? Cepatlah. Dah lama dah ni. Tunggu dapat lagi. Dah berbising kan tadi. Senyap. Tengok. Toma. Siapa ni? Weh, Bucel. Kenapa dasar dia buat macam ni? Macam banyak cantik. Amboi. Malam-malam. Macam belajar lah ni. Macam minta maaf pun juga. Maafkan saya. Dia macam ni. Tak apalah. Biasa je. Tak apalah berlari. Amboi. Berlarian ni. Kalau tak, balik lagi. Berlanggar kereta dia. Saya ada kenderaan tu. Apa tak dua? Jangan. Kita ada kenderaan kau. Masa ambil kenderaan.